Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baik, alhamdulillah. Apa khabar ibu-ibu muslimah di luar sana? Bertemu lagi kita dalam kelas Ta'lim Muslimah setiap hari Rabu. Alhamdulillah, kita masih lagi dalam bulan Zulhijjah. Hari ini kita telah masuk 12 ya, kalau tak silap saya 12 ke 22 Zulhijjah gitulah. Dan sebentar lagi kita akan masuk bulan Muharram. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita rafakkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam buat junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga serta para sahabat baginda. Telah berlalu Hari Raya Aidiladha di mana kita sambut dalam keadaan dengan norma-norma baru. Nak tak nak kita kena ikut norma baru. Dengan adanya norma baru ni, dia membuat kita satu pelajaran, satu pengajaran, satu ilmu yang dapat kita ambil. Yang selama ni kita tak pernah cara macam ini, tapi Allah memberi kita. Alangkah nikmatnya. Nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kita sebagai hamba-Nya dan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita bertalian lagi, kita berzoom lagi, kita bermaya lagi di alam digital. Hari ini dengan tajuk doa mustajab dan doa harian. Bila kita cakap pasal doa ni apa saja yang kita minta pada Allah, itu merupakan doa. Kita bertasbih, kita bertakbir, kita bertahmid, itu juga doa. Tapi di sini saya ingin terangkan doa mustajab dan juga doa harian kita. Kadang-kadang Allah kabulkan doa kita, kadang-kadang Allah lambatkan untuk kabulkan. Kadang-kadang Allah bukan tak kabul tapi lambat. Ada sebab-sebab tertentu kenapa Allah buat begitu. Setiap dari kita, kata Allah, kamu akan diuji. Ujian tu sama ada ringan atau berat, itu terletak di tangan Allah. Kita sebagai hamba kena laksanakan, kena redha, kena ambil tu sebagai satu rahmat daripada Allah. Bila Allah uji kita, itu bukan satu beban, tapi yakinlah itu satu rahmat yang Allah nak beri kepada kita, yang ganjarannya kalau kita laksanakan tak dapat kita nak gambarkan apa ganjaran atau pahala yang Allah nak beri pada kita. Baik, kita mulakan ya ibu-ibu. Doa, adab ketika berdoa. Kalau kita lihat dalam daripada Fadalah bin Ubaid radhiyallahu an berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar seseorang berdoa dalam solatnya dan tidak mengucapkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi bersabda, orang ini telah tergesa-gesa. Kemudian baginda SAW memanggilnya dan berkata kepadanya atau kepada orang lain, apabila salah seorang di antara kamu bersolat, maka hendaklah dia memulai doanya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian berdoalah setelah itu dengan doa apa saja yang kita kendaki.
Jadi adab berdoa ni dimulakan dengan memuji Allah. Subhanallah, maha besar Allah, maha agung Allah, ya Allah, engkau lah yang telah memberikan segala nikmat. Kita puji Allah. Kerana Allah tu agung. Allah tu maha besar. Allah yang menjadikan kita. Segala nikmat, nafas dan juga rezeki yang kita hirup pada pagi ini adalah kurniaan nikmat Allah. So kalau kita tak memuji Allah, berarti macam kita ni terlalu lokek dengan Allah. Hanya sebaris bunyian subhanallah pun kalau kita tak boleh kasih kepada Allah, alangkah lokeknya kata Allah, hamba-Ku ini. Kemudian diikuti dengan memuji Rasulullah. Sedangkan kalau kita lihat setiap kali kita solat Jumaat, Allah mengagungkan Nabi Muhammad dalam kalimat-kalimat selawatnya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Pujian Allah kepada Rasulullah. Jadi ini Allah mendidik kita. Jadi barang siapa dalam kita berdoa, kita tak ikut dia punya adab-adabnya, takut-takut doa kita tertolak, Bu. Tidak diterima oleh Allah. Kadang-kadang kita dalam berdoa ni kadang-kadang kalang kabut. Sehingga kita lupa nak menyusun yang mana didahulukan, mana dikemudiankan. Dalam kita berdoa, kita kena susun. Pertama, kita puji Allah. Kedua, kita puji Rasulullah. Ketiga, kita sabar untuk doa siapa? Untuk doa suami kita. Yang keempat, doa siapa? Anak-anak kita. Yang kelima, untuk siapa? Allah yarham. Allah yarhamha. Mak bapak kita, saudara mara kita. Yang keenam, kita tutup. Kita jamakkan semua. Barulah itu adab-adab kita dalam berdoa. Nabi dah menegur ni. Maka kata Rasulullah, barang siapa nak doa, maka dimulakanlah dengan memuji Allah. Kemudian berselawatlah ke atasku, kata Rasulullah. Kemudian angkatlah tangan, doalah apa yang kita kendaki, insya-Allah Allah akan kabulkan. Kemudian kita lanjutkan lagi daripada hadis tadi yang kita ambil, yang tadi saya katakan dari Fadlallah bin Ubaid radhiyallahu anhu berkata, dari hadis ni kita dapat mengambil pengajaran bahawa berdoa dari segi bahasa bererti memanggil, memohon atau meminta. Ketika berdoa berarti sedang memanggil, sedang memohon dan sedang meminta kepada Allah. Ini zat yang maha agung, lagi maha mendengar. Jadi kalau kita klasifikasikan, kita definisikan, doa itu sendiri dari segi bahasa adalah memanggil, memohon ataupun meminta kepada Allah. So bila kita memanggil ni, Bu, memanggil Allah, jangan seperti kita panggil anak kita. Engkau, tu. Tak ada adab. Saya pernah katakan dalam kuliah-kuliah saya yang lalu, Allah memanggil kita dalam Al-Quran dengan menggunakan perkataan ya, wahai. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Satu contoh. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah. Jadi bila kita nak mendoa, nak memanggil Allah, wahai Allah, ya Allah, ya Tuhanku, mulakan dengan panggilan-panggilan yang Allah suka. Elakkan panggilan-panggilan dengan menyebut panggilan yang Allah tak suka. Jadi kita ada adab. Bila kita nak pergi rumah seseorang, kalau ikut adab Islam, kita kena ketuk pintu dan beri salam. Begitu juga bila nak masuk rumah Allah, nak meminta pada Allah, nak memanggil, nak memohon, nak meminta pada dia ni, kenalah dengan yang lemah lembut. Yang betul-betul suara kita tu suara yang lirih. Lirik ni maknanya bukan memekik, bukan berteriak, bukan menjerit, tetapi merintih. Lirik tu saya boleh artikan perkataan lirik tu dengan kita merintih, merayu pada Allah. Bila kita dah ketuk pintu Allah, takkan Allah tak buka pintunya untuk memberi kita apa yang kita inginkan dalam doa kita. Ini dalam segi bahasa. Kemudian pengajaran hadis tadi, antara adab berdoa dianjurkan oleh Nabi SAW adalah dengan memulakan doa dengan pujian terhadap Allah SWT dan berselawat kepada Rasulullah. Bila kita cakap selawat ni, Bu, ada yang panjang, ada yang pendek. Kalau yang panjang tak boleh baca, takkan yang pendek yang berapa ayat saja tu, berapa kalimah, tak boleh bunyi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Satu contoh. Apa lagi yang boleh kita ucapkan selawat pada Nabi? Itu terserah pada kita. Nak panjang, lagi bagus, lagi panjang pahalanya. Nak pendek, bukan pendek pahalanya,
Yang penting dalam bibir kita ni sentiasa bersalawat atas Rasulullah SAW. Kalau kita ikutkan dalam bulan Zulhijjah, kita kembali kepada sirah Rasulullah, sirah para anbiya, bagaimana cubaan dan ujian yang mereka hadapi, tak sama dengan ujian kita. Tak sama. Ujian Nabi Ibrahim, begini Allah kasih. Ujian Nabi Musa AS, begini Allah kasih. Ujian Nabi Muhammad SAW, begini Allah kasih. Kita punya ujian masih boleh kita boleh hadapi, boleh tackle lah. Tapi zaman-zaman para awliya anbiya, Masya Allah. Satu contoh saya kasih, ujian yang Allah kasih kepada Nabi Ayub AS. Yang Allah timpakan musibah, satu penyakit, nak bilang kudis ya, macam kudis lagi tu, satu badan kena. Ada ulat lagi dalam badan tu. Tapi ketakwaan, kekentalan iman Nabi Ayub AS, Masya Allah. Ketika nak mandi itu, ni ujian Allah kasih pada Nabi Ayub. Ketika nak mandi itu, Nabi Ayub boleh angkat, boleh ambil ulat-ulat dalam luka tadi tu kat tempat kudis, taruh tepi. Satu persatu, Bu. Habis mandi, Nabi Ayub ambil, masukkan balik. Subhanallah. Biarlah Allah kasih aku satu musibah yang biar aku kenang balik rahmat Allah tu banyak kat dalam situ. Masya Allah. Siapa boleh bikin, Bu, macam Nabi Ayub AS? Yang dah keluarkan ulat nak mandi, habis mandi masuk balik. Nabi Ayub beranggapan kerana di dalam daging-daging tubuh Nabi Ayub tu adalah makanan ulat tu, rezeki dia. Masya Allah. Mampukah kita? Kita hanya luka sedikit, masak di dapur terkena cerit panas ke, terkena air panas, kena pisau sedikit, kita punya mengamuk kadang-kadang, Masya Allah. Jalan-jalan, sedang berduduk dengan suami, terlanggar batu. Agak-agak siapa yang buta? Kita buta ke batu yang buta? Kita marah batu. Apalah batu ni? Sebab dia kita terlanggar macam ni. Kita kadang-kadang tak fokus kita pergi jalan. Kita tak perhatikan jalan tu, sama ada kaca ke, ada barang-barang yang memang kita tak boleh lalui, tak boleh pijak, kita main lagau. Bila dah kena, kita salahkan batu. Kadang-kadang keluar kalimat-kalimat yang tak seharusnya keluar, kita dah memarah makhluk Allah yang bernama batu. Ini kan pula Nabi Ayub AS. Masya Allah, barakallah, subhanallah. Kalaulah dapat kita jadikan dia tu sebagai dalam hidup kita, takwa dia tu, begitulah dengan Rasulullah. Sebab tu Allah galakkan kita dalam setiap kali kita berdoa, nak bikin apa saja, selawatlah ke atas Nabiku, atas Rasulku Muhammad SAW. Masya Allah, Bu. Kata Rasulullah, barang siapa yang banyak berselawat dekat atasku, besok di yaumul qiyamah, di hari kiamat, hamba orang itu begini dengan aku, akan rapat denganku. Berarti Nabi akan berganding dengan orang tu, kerana kita banyak berselawat. Tapi kalau kita jarang, jangan sampai Nabi buka tangan dia begini. Ini jarang dekat dunia dengan aku nak selawat, maka Nabi renggang dengan kita dekat akhirat. Jangan sampai. Selagi nafas kita berdenyut, selagi nafas kita dapat kita hembuskan di pagi hari, maka bermulalah dengan selawat. Tak ada ruginya. So itu pengajaran kedua. Kemudian selain daripada itu, ketika berdoa, seseorang itu hendaklah memilih waktu. Digalakkan dalam kita berdoa, ada waktu-waktu yang mustajab, ada waktu-waktu yang dikabulkan doa kita. Di manakah dan bagaimanakah? Kita tengok lagi. Waktu yang diistilahkan sebagai waktu mustajab seperti pada hari Jumaat, kerana pada hari tersebut ada suatu ketika apabila bertepatan masanya, Allah Subhanahu wa taala akan memperkenankan doa tersebut. Baginda juga dengan berdoa pada waktu malam, iaitu pada 2/3 daripada 2/3 daripada waktu malam. 2/3 dalam kira-kira dalam pukul 2 pagi, 2:30 pagi lah. Itu yang seelok-eloknya kalau kita nak berdoa. Dalam kita berdoa pada Allah, Bu, kita kena lenturkan hati kita, jinakkan hati kita. Kalau boleh kata Allah dalam kamu berdoa tu, menangislah. Kalau dalam doa kita jarang menangis, berarti hati kita masih lagi keras. Hati kita belum dapat lagi, kita nak lentur untuk ingat kepada Allah. Menangis dia bukan pura-pura tau. Dalam kita doa tu kita nangis banyak-banyak, lepas tu kita buat lagi dosa. Tak.
kita mengingat kembali segala dosa kita. Kita bangun pagi je, Bu. Bangun aja pagi, banyak perkara-perkara yang kita lakukan kadang-kadang di luar pandangan mata kita. Termarah anak, termarah suami. Kadang-kadang, ni mak cakap anak nak pergi sekolah, terlempar tuala mandi tu dekat atas kabinet lah, dekat atas meja lah. Itu baru nak pergi sekolah pagi tau. Belum dengan sarapannya lagi. Belum dengan suaminya minta, mana butang baju abang pa. Asyik baik tak pakai baju kurung pergi kerja kan. Dia dah pakai baju kemeja, dah ada butang sendiri. Kalau pakai baju kurung, pa butang baju abang mana pa. Asyik pa pun kadang-kadang naik emosi. Pagi tu, Bu, habis solat subuh kita dah start dengan kadang-kadang dosa-dosa kecil. Marah-marah anak. Jadi kat mana kadang-kadang doa kita tu Allah nak kabulkan? Kita terlupa kadang-kadang, terlepas pandang. Itu baru dak pagi. Belum lagi petang anak balik sekolah, suami balik kerja dengan kasut sekolahnya, dengan apa. Berpacu kehidupan kita dalam keluarga. Jadi, jangan sampai sebagai seorang isteri, sebagai seorang ibu yang tadi subuh kita berdoa, zuhur kita berdoa, asar kita berdoa, nak menanti anak balik dari sekolah, nak menanti kepulangan suami pulang dari kerja, nak menanti siapa saja dalam rumahku, dalam rumah itu jangan terlantur dengan kata-kata yang tidak disukai oleh Allah. Inilah yang kadang-kadang doa kita tu lambat dikabulkan Allah. Kerana ada perkataan kita, hati kita. Dari sumber makanan juga boleh berlaku doa, kadang-kadang Allah lambatkan permintaan kita. Kadang-kadang kita punya permakanan kita tak jaga. Dari sumber yang manakah? Yang halal, yang syubhat, kita tak tahu. Jadi ini kita ambil iktibar. Jadi itu pengajaran kedua. Yang ketiga, pengajaran hadis tadi, berdoa adalah ibadah. Hendaklah seorang Muslim memperhatikan adab-adab dan syarat-syarat dalam berdoa yang merupakan sebab ditunaikan doanya. Makanan syubhat tadi saya cakap, jangan kita masuk dekat restoran, masuk dekat kedai makanan, kita nampak aja no pot, no lard. No pork, no lard. Kita nampak, benda dia tak ada benda-benda yang syubhat, kita boleh masuk. Pastikanlah. Yang penting sekali dalam kita nak makan, di luar-luar tu, ada sijil halal daripada pihak MUIS. Di Singapura tu logo yang paling diutamakan. Kalau ada no pork, no lard, itu awak berhati-hati. Memang front line dia akan taruh orang kita yang bertudung yang berapa. Tapi kita tak tahu cara-cara mereka. Sebelum was-was tu datang, kita elakkan. Daripada pemakanan ni juga, kadang-kadang doa kita lambat dikabulkan Allah. Dan kadang-kadang hati kita jadi keras. Kerana sumber makanan kita kadang-kadang bercampur dengan yang subhan. Baik, kita teruskan. Baik, doa ditetapkan hati dalam iman. Kadang-kadang bila kita solat, angkat je takbir Allah, fikiran menerawang. Start syaitan datang mengganggu. Dalam kita bertakbiratul ihram, tadi dapur tu tutup ke tidak? Nampak? Kita dengar buruh berdentam guru dengan kilat. Tingkap kat balcony tu dah tutup ke tidak? Nampak? Berpacu kita punya solat. Jadi bagaimana nak menetapkan iman kita, hati kita dalam solat kita? Maka ada hadis mengatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya musarrif, Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala dinik. Yang artinya, wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, teguhkan hatiku dengan agamamu. Kita kadang dengar imam baca, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala tu'atik. Jangan bolak-balikkan hati. Hati ni, Bu, kalau kita tak ajak dia kompromis betul-betul, dia akan berubah. Kejap tadi A boleh pergi B boleh pergi C. Ni hati. Untuk istiqamahkan hati, untuk kekalkan hati kita tu, maka kita kena banyak istighfar banyak-banyak. Istighfar banyak-banyak. Kemudian tadi saya cakap tadi hadis tadi, wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, teguhkan hatiku pada agamamu. Hadis riwayat Muslim. Yang kedua, hadis riwayat daripada Ibnu Majah. Rasulullah bersabda, ya musabbatal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Wahai zat
yang meneguhkan hati, teguhkanlah hati kami atas agamamu. Wahai zat, zat ni adalah kepunyaan Allah. Wahai Allah, teguhkanlah, istiqamahkanlah. Kadang-kadang kita niat, Hanil nanti malam nak solat sunnah 2 rakaat, qiyamul lail ke, nak solat apa ke, tahajud ke apa. Tiba-tiba pukul 2.30 mata ni berat, tak boleh bangun. Sebab dah tengok drama tadi. Ups, cik sombong. Terpikat dengan cik sombong, bisa sombong ke apa benda. Macam-macam drama sekarang dekat TV. Dah tengok sampai larut malam, dah janji dengan Allah, dah niat. Tapi 2.30 kelat mata nak bangun. Setiap perbuatan yang kita niatkan dengan baik, insya-Allah Allah akan kasih ganjaran pahalanya. Sama ada buat tak buat, itu terletak pada kita. Tapi kadang-kadang bila kita dah niat, sekali-sekali tu kita lakukanlah. Jangan kita niat tapi kita tak lakukan. Nanti Allah pun tengok kita, orang ni hari-hari niat nak bangun malam solat, tapi tak buat pun, tak bikin pun. Berarti kalau kita dah niat tu, macam kita berjanji dengan Allah nak bangun pagi untuk lakukan kita punya solat sunnah. Jadi kita minta pada Allah dengan hadis tadi, ya Allah, teguhkan hati kami, teguhkan hatiku dalam agamamu, teguhkan hati kami dalam menegakkan agamamu, istiqamahkanlah. Baik, seterusnya. Pengajaran hadis tadi yang saya kata daripada hadis riwayat Muslim dan juga daripada Ibnu Majah, dapat kita ambil 3 pengajaran di sini. Sesungguhnya al-qalb, hati itu berasal daripada perkataan taqallub. Ada qalqalah dia. Piramli, seniman Piramli, Seniman Agung Piramli, dia kalau main filem nyanyi lagu, perhatikan. Dia punya tajwid, masya-Allah. Berdetak-berdetup bunyi, macam inilah. Jadi sesungguhnya al-qalb, hati itu berasal daripada perkataan taqallub. Yang bermaksud kerap bertukar, iaitu berbolak-balik. Hati diumpamakan seperti bulu di atas pokok yang berubah-ubah ketika ditiup angin. Kalau kita cakap bulu tu, bulu tu sejenis benda yang halus, yang tipis kan. Kalau kita taruh kat tapak tangan ni, kita terbangkan dia boleh terbang melayang. Saking ringannya bulu tadi. Jadi ibarat tu kata Rasulullah, hati kita tu ibarat bulu yang dekat atas pokok, apabila tiup angin tu boleh berbolak-balik, berpusing, berterbangan. Kemudian ia juga berbolak-balik diumpamakan lebih cepat daripada air yang mendidih dalam periuk, menggelegak. Kita matikan api, habis dia punya gelegak tu. Jadi jangan sampai hati kita macam tu. Sampai Nabi ibaratkan hati kita tu, jangan sampai hati kita seperti bulu di atas pokok yang berubah-ubah ketika ditiup angin. Baik, yang kedua pengajaran hadis tadi. Begitulah fitrah hati yang cepat berubah dan bertukar antara baik dan jahat. Biarlah hati kita kepada kebaikan, jauhkan kepada kejahatan. Sifat jahat ni tak diajar, kita dapat melakukan. Tak diajar pun kita tengok dah dapat buat. Tapi kalau sifat kebaikan dah ditunjukkan, dah dilenturkan, dah dicontohkan, dah diumpamakan, dah diberi kiasan-kiasan, kadang-kadang susah nak berbuat baik. Dia boleh buat baik, tapi nanti di hujung-hujungnya dia akan keluarkan balik. Si pulang tu kalau tak kerana saya tolong, tak jadi macam gini sekarang. Insya-Allah. Kalau kita memberi, ada hadis Nabi mengatakan, tangan kanan memberi, tangan kiri jangan kasih tahu. Elakkan dia. Kalau boleh tutup kat bawah ni. Kalau dapat dua-dua sekali memberi, kalau boleh dua-dua, kita hulurkan dua-dua. Tapi Nabi punya hadis tengok. Kita ambil pengajaran tu. Tangan kanan memberi, tangan kiri jangan tahu apa yang kanan beri. Sebab kalau dia tahu, seperti hati ni tadi. Dia boleh datang kebaikan, dia boleh datang kepada kejahatan. Mudah-mudahan banyak kepada kebaikan. Baik, maka berhati-hatilah dalam menjaga apa yang ada dalam hati agar tetap berada atas kebaikan. Bila dah niat nak kasih seseorang, kasih. Jangan dah kasih balik rumah, alamak menyesal lah kasih dia. Kita dah tahu orang dia macam ini. Itu jangan kita pertikaikan. Satu contoh saya kasih. Ni sekarang suami kita banyak kerja work from home dan juga sekarang solat fardu alhamdulillah dah boleh masuk dekat masjid walaupun kita pakai kena booking tak apa.
dalam hari Jumaat ke hari-hari biasa, kalau suami kita nak solat fardu kat masjid, kita bekalkan dengan suami kita, bang, kesempatan awak masuk dalam masjid, ni ada 2 envelope, masukkan kat dalam tabung envelope, masukkan dalam tabung tu. Kita bekalkan, sebab kita nak datang kat masjid tak dapat kan, jadi kita mewakili suami kita. So kebaikan tadi tu adalah kebaikan yang digalakkan oleh Allah dan Rasul, kerana memberi, membantu dalam mencari, memenuhkan tabung masjid tadi. Walaupun sedikit kita kasih, walaupun sedikit. Tapi dengan sedikit tadi, kita istiqamah. Dengan istiqamah tadi, ini akan berjalan terus. Ini perkara yang baik. Hari Jumaat, dalam hadis Nabi, hari Jumaat merupakan hari raya bagi orang-orang fakir dan miskin. Hari Jumaat. Sebab tu bila suami kita pergi solat Jumaat, kita cakap dengan suami, kadang-kadang kita terlupa, kita pesan, bang, sampai kat masjid nanti kalau ada yang minta sedekah ke apa, awak terjumpalah. Kalau tak ada minta sedekah, awak ternampak rasa macam satu pakcik ke pakcik yang kadang-kadang hati kita rasa tahu, kita nak memberi orang ni. Contoh kalau kita pergi pasar. Kita pergi pasar, nampak mak haji ke yang sedang duduk-duduk, kita rasa hati kita ni nak memberi, kita beri. So bila kita keluarkan duit tadi, kita keluarkan daripada beg duit yang kita pergi pasar, kalau awak terambil yang merah, itulah rezeki orang tadi. Jangan awak nampak tak ambil merah, cik, saya nak kasih awak hijau tapi ada tukar balik. Kasih merah nak tukar balik hijau. Itulah rezeki yang awak keluarkan daripada kocek, itulah rezeki orang yang awak nak kasih. Begitu juga hari Jumaat, kalau jumpa kita fakir miskin, kita jumpa orang macam ini, apa yang terkeluar daripada kocek kita, kata Rasulullah, itulah rezeki orang yang kita nak memberi tadi. Mudah-mudahan hati kita sentiasa dalam membuat kebaikan. Dan sesungguhnya penglihatan kita, pendengaran kita, persekitaran kita, pergaulan kita, dan apa saja yang dimakan atau diminum serta dibaca oleh seseorang menyebabkan hati itu berubah-ubah dengan izin Allah SWT. Begitu sekali Allah cakap. Pendengaran kita, penglihatan kita, persekitaran kita, dan apa yang kita makan tu boleh berubah hati kita tadi. Kemudian, namun Allah SWT juga yang memberikan ilham, ikhtiar kepada hambanya untuk memilih jalan bahagia ataupun jalan sengsara. Seseorang Muslim dituntut agar memohon hidayah kepada Allah SWT sekurang-kurangnya 17 kali sehari dalam solat. Minta dengan Allah. Kemudian yang ketiga, pengajaran ketiga dari hadis tadi, Rasulullah SAW sendiri sentiasa memohon kepada Allah SWT agar diteguhkan hati dalam melaksanakan ketaatan dan beragama, kerana hidayah itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Hidayah milik Allah. Kalau Allah nak memberi hidayah kepada orang tu, Allah akan kasih. Tapi kalau Allah tak nak kasih, itu hak Allah. Kita sebagai manusia tak berhak untuk memberi hidayah kepada hamba seseorang tadi. Kemudian jika Allah SWT dia berkehendak menetapkan iman seseorang, maka akan diteguhkan di atas petunjuknya. Justru itu berdoalah agar Allah SWT meneguhkan hati dan tidak memalingkan daripada rahmat dan hidayah Allah SWT. Sebab tu dalam kita berdoa, nak menutup doa tu Bu, kita angkat tangan kita. Ni angkat tangan ni ada adab, ada cara. Rasulullah mengangkat tangannya setinggi wajah. Setinggi wajah dan kepala kita tunduk ke bawah. Jangan kita dongak ke langit. Kemudian adab tu adalah, kata Rasulullah, nanti kita akan masuk waktu tu. Rasulullah kata dengan suara yang lirih. Lirih tadi saya cakap suara yang merintih. Ya Allah, ya Tuhanku. Dengan syahdu, jangan pekik-pekik, Allah tak pekak. Jangan teriak-teriak, Allah tu dekat dengan kita. Tak perlu kita nak, wahai Allah ya Tuhanku. Tidak. Jangan tu namanya marah dengan Allah. Allah tak perlu dimarah. Dia marah kita boleh, kita tak boleh marah dia. Sebab dia menjadikan kita kan. Wajar Allah marah kita. Allah mengingatkan kita. Beradab denganku, kata Allah. Angkat tangan. Nabi mengajar kita dengan rendah hati, dengan kalimat-kalimat yang betul-betul merayu kepada Allah. Dengan linangan air mata. Linangan air mata kerana banyak dosa kita lakukan.
sepanjang hidup kita, dari kita dilahirkan, ketika kita dah masuk alam baligh saja, kita dah start melakukan dosa. Itu sama ada dosa besar, dosa kering ke, dosa basah ke, itu kita sendiri tahu. Perbanyakkan. Selagi kita diberi kesempatan oleh Allah untuk bibir ini bergerak, melafazkan kalimat takbir, tahmid dan tasbih, mulakanlah. Jangan nak tunggu nanti dah nak dekat-dekat meninggal baru nak start Allah, Allah. Itu kadang-kadang pintu rahmat Allah dah tutup. Dalam kita berdoa, mintalah dengan Allah. Minta dengan Allah. Wahai Allah, pandanglah kami ya Allah dengan pandangan rahmat-Mu. Minta dengan Allah. Pandanglah kami ya Allah dengan pandangan rahmat-Mu. Jangan kau murka aku di akhirat nanti. Bawalah kami ya Allah berdamping kepada para awliya, para anbiya. Itu dalam kita punya doa. Bila kita doa dengan baik, insya-Allah Allah tak akan tutup telinganya, takkan tak dengar. Allah pasti dengar. Pasti Allah kabulkan. Sebelum Allah kabulkan, Allah test kita dulu. Allah uji kita dulu. Test kita ni tak ada soalan-soalan nak dijawab, tapi ada kadang-kadang Allah kasih sedikit-sedikit, sama ada kita mampu atau tidak, kita sendiri. Tadi Allah dah cakap, untuk hidayah Allah akan kasih. Kalau aku nak sesatkan orang tu, sesat. Tapi kalau aku nak balikkan orang tu, balik. Hidup ini pilihan. Kita sendiri buat pilihan. Sama ada nak pilih yang baik ataupun yang tak baik. Justru kita mesti pilih yang baik kan? Kerana kebaikan itu untuk kebaikan kita dunia dan akhirat. Sebab tu dalam doa kita apa kita cakap? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa, ada kat depan tengah tu wa lagi, dan wa qina azabannar. Wahai Allah, bahagiakanlah aku hidup di dunia dan bahagiakanlah aku juga hidup di kampung akhirat. Kampung akhirat yang dah pergi tak akan kembali lagi dekat dunia. Saya belum pernah dengar lagi lah apabila mak kita meninggal ke, datuk kita yang dulu telah meninggal, dia datang balik. Jangan masuk dekat kubur, takut lah. Kenapa? Yang pergi tak kembali ni lah maksudnya, tak akan balik lagi ke dunia. Tinggallah mereka selamanya kat dalam, itulah alam barzakh mereka, dan kita ni akan menyusul. So sebelum kita menyusul, persiapkanlah diri kita, apakah bekalan yang nak akan dibawa balik kepada Allah SWT. Tentunya bekalan-bekalan yang baik kan. Jadi bekalan yang baik mulai pada hari ini kita ubah. Kalau kita COVID-19 ni kita ada norma-norma baru yang kita kena ikut, yang kita kena patuhi, begitu juga dengan berdoa pada Allah. Saya selalu amalkan dalam doa saya, wahai Allah, pandanglah kami ya Allah dalam pandangan rahmat-Mu. Jangan kau murka atas kami, wahai Allah. Kalau Allah dah murka pada kita, Masya Allah, dah marah Allah pada kita, adakah kita nanti dapat bertemu kembali? Itu wallahualam. Jadi dalam doa kita banyakkan minta yang baik-baik. Jauhkan semua perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita teruskan lagi satu yang tadi menetapkan doa kita dalam hati dan keimanan. Yang kedua, mencari waktu yang mustajab. Di antara waktu yang mustajab adalah hari Arafah, Ramadan, petang hari Jumaat, dan juga waktu sahur atau sepertiga malam terakhir. Selalu orang kata kalau hujan turun dengan lebat, ni kalau kita berdoa insya-Allah rahmat Allah dalam hujan tu kita berdoa. Nabi SAW bersabda yang bermaksud, Allah turun ke langit dunia setiap malam. Ketika tersisa sepertiga malam terakhir, Allah berfirman, siapa yang berdoa kepadaku, aku kabulkan. Siapa yang meminta kepadaku, aku beri. Dan siapa yang minta ampunan, kata Allah, pasti aku ampunkan. Hadis riwayat Muslim. Sepertiga malam, kata Rasulullah, Allah turun ke langit bumi mencari hamba-hambanya yang sedang membuka tangan untuk berdoa dan meminta kepadaku. Kalau meminta, aku beri, kata Allah. Kalau dia minta keampunan, aku ampunkan. Tapi kadang-kadang, saya kata tadi, kita berjanji. Tapi bila dah kadang-kadang tak terangkat mata tu, terlena kita. Sadar-sadar dah subuh. Subuh tu pun dah 6 suku, 6.30. Dah kalang kabut lagi. Jadi hidup kita ni, jangan cakap tak cukup masa, Ustazah, tak cukup waktu. 24 jam satu hari Allah kasih kita. Kita bagikan. 12 jam untuk apa? 12 jam untuk apa?
Jadi bila kita dapat bagikan waktu ni dengan baik, kita akan dapat jadualkan diri kita dengan waktu yang baik. Ini adalah mencari waktu mustajab. Sekali lagi saya katakan, Allah turun ke langit dunia setiap malam ketika tersisa sepertiga malam terakhir. Dia tu nak menjelang subuh. Allah berfirman, siapa yang berdoa kepadaku, aku kabulkan. Yang berdoa kepada Allah. Kemudian siapa yang meminta kepadaku, aku beri. Dan siapa yang meminta keampunan, maka pasti aku ampunkan. Begitu mulianya Allah. Tidak lokek dengan kita. Tapi kita jangan lokek dengan Allah. Bila Allah dah kasih dia punya ganjaran ni, maka kita rebutlah selagi hayat di kandung badan. Baik, saya rasa untuk akhir yang kedua ni, yang ketiga, memanfaatkan keadaan yang mustajab untuk berdoa. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu-minggu berikutnya. Di antara keadaan yang mustajab untuk berdoa adalah, pertama, ketika perang. Kedua, ketika turun hujan. Ketiga, ketika kita sujud. Keempat, antara azan dan iqamah. Kelima, atau ketika puasa menjalang berbuka. Ini doa-doa yang Allah Nabi dah hajarkan pada kita. Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan, sesungguhnya pintu-pintu langit terbuka ketika jihad fi sabilillah sedang berkecamuk, ketika turun hujan, dan ketika iqamah dalam solat wajib. Manfaatkanlah untuk berdoa ketika itu. Lagi-lagi sedang solat Jumaat, ketika imam naik khatib naik ke atas mimbar nak start khutbahnya, ketika itulah kita berdoa. Mustajab doa tu. Mintalah pada Allah apa saja, insya-Allah. Di saat kita sedang sibuk dekat dapur, bila kita dengar azan, kita stopkan dulu tugas kita. Yang nak goreng ikan tu kita slowkan apinya. Sahut seruan azan tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita yang sedang dekat dapur, sedang sibuk ni, duduk sekejap. Kita sahut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sahut lagi, Bu. Sampai La ilaha illallah. Diikuti dengan doa kan? Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wassalatil qa'imah. Kita baca. Benda yang kita ikut tadi, dia punya pahala, Masya Allah. Kalau zuhur kita dapat buat, asar dapat buat, maghrib, isyak, subuh dapat kita laungkan, walaupun tak laung azan, tapi kita dapat sambut tadi. Masya Allah. Di akhir tu kita doa, Ya Allah, hari ini dapat kesempatan dengar azan. Muliakanlah Ya Allah. Nanti dalam aku bersolat nanti, istiqamahkan, tenangkan hati ni, jangan sampai kau bolak balik, jangan angkat aja takbir, start teringat apa-apa semua. Tadi bab hati tadi yang pertama kan? Justru itu, dari kata Abu Hurairah, sesungguhnya pintu-pintu langit terbuka ketika jihad fisabilillah sedang berkecamuk, sedang berperang ni. Kemudian yang kedua, ketika turun hujan. Turun aja hujan, walaupun awak tak sempat nak solat, kita berpakaian sempurna kan kat dalam rumah kan? Okey, menghadap kiblat, angkat tangan sekejap. Memang kita tak beruduk ketika tu. Tapi kesempatan, kadang-kadang hujan ni turun dengan begitu dia cepat turun, cepat dihilangkan. Ni kesempatan, Ya Allah. Syukur Ya Allah, hari ni kau turunkan hujan. Rahmat Ya Allah. Setelah beberapa minggu ke beberapa bulan tak ada hujan, doalah apa yang kita nak. InsyaAllah Allah kabulkan. Kemudian Nabi bersabda lagi, doa antara azan dan iqamah tidak ditolak. Doa antara azan dan iqamah tidak tertolak. Hadis daripada Abu Daud dan Nasa'i dan Tirmizi. Terakhir Nabi bersabda, keadaan terdekat antara hamba dengan Tuhannya adalah ketika sujud. Maka perbanyakkanlah berdoa. Hadis riwayat Muslim. Terdekat antara sujud tadi, kalau kita sujud terakhir, doalah apa yang kita nak. Jangan panjang-panjang. Nanti kita lupa nak duduk terakhir kan. Ni solat apa pula? Dalam doa tu mintalah. Kerana Allah dekat dengan hamba-Nya ketika dalam sujud tadi. So hari ini mudah-mudahan kita akan sambung lagi pada minggu akan datang di hari dan waktu yang sama. Sekali lagi saya cakap, jauh di mata, dekat di digital. Mudah-mudahan apa yang kita kasih pada hari ini dapat bermanfaat untuk semua. Kita amalkan. Selagi hayat di kandung badan, selagi Allah kasih kita kesempatan untuk menikmati segala apa yang Allah beri, kita balas balik pada Allah dengan cara banyakkan berdoa. Dekatkan diri kita dengan Allah SWT. Yang kedua, banyakkan berselawat atas Rasulullah.
Rasulullah dah banyak berjuang untuk kita, dah banyak berkorban untuk kita. Kita tak nampak bagaimana perjuangan Rasulullah. Kita tak nampak bagaimana Rasulullah tu ditindas, dihina, dicemuh, dilempar dengan najis. Tapi Nabi tetap istiqamah, gagah bangun berdiri untuk menyampaikan syiar Allah, untuk menyampaikan dakwah Allah. Sekarang kita dah terima, maka apabila kita terima, terimalah dengan sebaik-baiknya. Ucapkanlah syukur pada Allah. Kalimat syukur jangan kita jangan kita biarkan daripada bibir kita. Minta pada Allah, syukur ya Allah kerana memberi aku yang terbaik hari ini. Setiap apa yang kita lakukan, banyakkan kita bersyukur pada Allah, kerana dengan bersyukur jadikan kita hamba yang banyak mengingat kepada mati, insya-Allah. Baik, akhir kalam dari saya. Sama-sama kita tutup kelas taklim kita dengan tasbih kafarah dan juga dengan surah Al-Asri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Akhir kata dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi minggu akan datang. Sekian, terima kasih.